Majlis Perbandaran Seberang Perai MPSP akan dinaik taraf kepada Majlis Bandaraya Seberang Perai MBSP. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin berkata pengumuman rasmi mengenainya akan dibuat selepas Hari Raya Aidilfitri nanti. Jelasnya, Kerajaan Negeri Pulau Pinang telah membuat permohonan bagi mendapatkan status bandaraya bagi MPSP minggu lalu. Menaik taraf Majlis Perbandaran Seberang Jaya kepada Majlis Bandaraya yang telah diluluskan Kabinet, cuma nanti pengumuman di peringkat negeri akan dibuat kemudian nanti, insyaAllah. Jangkaan bila pengumuman itu? Saya ingat dalam minggu ini, minggu lepas dapat keluluskan Kabinet, lepas satu minggu proses surat dua minggu, saya ingat lepas raya lah, waktu raya. Bonus raya untuk Pulau Pinang? Yes, bonus raya untuk Pulau Pinang. Menjawab pertanyaan sama ada Yang di-Pertua MPSP akan menjadi Datuk Bandar MBSP, beliau menyatakan segala urusan pemilihan akan ditentukan oleh Kerajaan Negeri dan Jabatan Perkhidmatan Awam. Terdahulu, beliau hadir pada Majlis Infak Ramadan Anjuran Gabungan NGO Penggerak Dasar Komuniti Negara KPKT di Gelugur.